Allah Subhanahu Wa Taala telah ajarkan formula ubat dan vaksin kepada kegawatan ekonomi ini di dalam ayat Al-Quran lagi, berdasarkan dalil daripada surah Yusuf. Ada 3 formula yang diajarkan dalam surah Yusuf berkaitan macam mana Nabi Yusuf AS menyelesaikan masalah kegawatan ekonomi selama 7 tahun ketika kerajaan Mesir diuji ketika itu. Yang pertama, diuji tentang bagaimana Nabi Yusuf menyelesaikan dengan meletakkan keyakinan yang tinggi bahawa ujian ini ada tujuannya. Berdasarkan dalil Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah yang lain, iaitu suratul Baqarah juzuk yang kedua di dalam ayat 155. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan daripada harta benda dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Maka jelas dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita semua. Di antara benda yang membuatkan kita takut, kita bergaduh, kita mengecam, kita membawang adalah di antaranya ujian dari sudut harta benda. Maka kembali beriman kepada Allah. Ayat seterusnya Allah kata orang beriman dengan ujian maka katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka disebutkan juga bagaimana Nabi Yusuf alaihissalam saat diuji dengan dia dipenjarakan oleh Raja Mesir ketika itu. Tapi ketika Raja Mesir datang bertemu dengan Nabi Yusuf, dia tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, malah dibalas dengan kebaikan. Yang kedua, dalam surah Yusuf bercerita tentang Nabi Yusuf itu sendiri bersungguh-sungguh dan tidak pernah putus asa. Tuan-tuan, ujian kita baru 2 bulan, kita dah tunjukkan wajah sebenar. Ujian yang berlaku kepada kerajaan Mesir ketika itu selama 7 tahun, tidak ada apa-apa sumber yang didapati melainkan bertahan daripada sumber yang ada. Bagaimana dengan 7 tahun itu Nabi Yusuf memerintahkan rakyat Mesir agar bercucuk tanam bersungguh-sungguh dan menyimpan bahagian-bahagian yang dimiliki. Ambillah inspirasi orang-orang yang berjaya, maka tidak memandang masalah sebagai semata-mata masalah, maka pandang sebagai peluang. Hari ini ramai mana orang bisnes-bisnes yang mereka buat hand sanitizer dan mereka jadi jutawan, mereka buat face mask jadi jutawan. Tapi kita fokus kepada bincang masalah, hanya fokus kepada nak bantuan dan sebagainya, rugi. Tuan-tuan, kita tidak boleh mengubah takdir yang Allah datangkan kepada kita, tetapi kita boleh mengubah cara pandang pada takdir yang Allah bagi kepada kita ini sebagai manfaat yang kita boleh dapatkan dalam hidup kita. Dan yang ketiga, belajarlah mula untuk menyimpan ataupun kita mula diversifykan sources yang kita miliki. Anja Denker adalah seorang fotografer yang mengambil gambar dubuk di Namibia. Bagaimana dubuk itu sendiri pun belajar untuk menyimpan. Maka tuan-tuan, takkanlah dubuk itu lebih bijak daripada kita? Nescaya tidak. Tuan-tuan berakal, dia tidak pernah ada akal, maka manfaatkan akal kita. Berimanlah dengan ayat dalam surah Yusuf ayat 47. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan agar rakyat Mesir selama 7 tahun bertanam bersungguh-sungguh dan hanya mengambil dan menggunakan hanya pada keperluan untuk mereka makan. Bagaimana jelas dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita setelah kita bersusah payah bekerja, janganlah berjoli mengikut daripada hawa nafsu, hanya ambil di atas keperluan dan simpanlah saat kita ada masalah dan keperluan-keperluan yang lain. Hari ini tuan-tuan, tinggalkanlah mazhab yang mengatakan biar papa asal bergaya, sedangkan kita hanya sedang berpura-pura kaya. Tak kisahlah artis atau siapa pun kita, tak perlu kita menyalahkan manusia yang lain atau kita bergaduh sebab ia akan merugikan diri dan menambah dosa sedangkan tidak menambah duit poket ataupun manfaat. Ambillah contoh di Indonesia, para artis mereka tidak menyalahkan pihak-pihak lain, malah mereka membantu daripada usaha kerajaan untuk memang buat kempen di rumah aja, hashtag di rumah aja yang dibuat oleh Najwa Shihab sehingga mampu mengumpulkan 2.5 million ringgit Malaysia daripada konsert hanya di rumah semata-mata. Jadi saya menyeru untuk agar kita berhenti menyalahkan siapa atau kita bergaduh, kita kembali ittaqullah, bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.